orang yang opt-in tadi. Selepas tu, kandungan yang anda perlukan di dalam email pengesahan opt-in tersebut. Untuk mengubah suai yang ada di dalam bahasa Inggeris ni, anda kena klik to edit. Okay. Dan di bawah ni, closing. Klik to edit. Anda boleh letak nama anda dan sebagainya. Dan yang terakhir, what page of your website do you want to send people to when they confirm? Maksudnya apabila anda bayangkan ada seseorang tu dia masuk dalam website anda dengan cerita tentang perniagaan anda, dia nampak satu kolom ataupun web form, suruh isikan nama dan email address. Okey, katalah saya masuk email website anda, saya pun masukkan nama dan email address. Apabila saya klik sahaja send ataupun request, nanti secara automatik Aweber akan menghantar email ini. Contohnya, sila sahkan email anda dengan klik link yang diberikan. Nanti ada dalam email saya tu ada satu link yang mengesahkan bahawa email yang saya berikan tadi adalah betul. Kalau salah, email ni tak akan sampai ke dalam inbox saya. Okey. Jadi apabila saya baca, saya nak sahkan sahaja yang email yang saya berikan, email address yang saya berikan tadi adalah betul. Saya klik aja dekat link pengesahan tersebut. Di sini adalah ke mana website yang anda hendak mereka akan dibawa. Klik sahaja confirm. Saya klik confirm untuk sahkan email saya itu betul. Adakah mana-mana website yang anda ingin tunjukkan kepada mereka? Jadi kalau ada website yang anda ingin tunjukkan, anda letakkan alamat website anda itu di sini. Selepas selesai, baru save confirmation di sini. Okey, itu yang kedua yang saya sebutkan tadi, ucapan pengesahan opt-in. Okey, yang ketiga, ingat yang saya beritahu tadi, kita perlukan web form. Klik di web form ini. Okey, klik di web form ini. Okey. Dan anda boleh create web form. Cipta web form untuk bisnes tersebut. Anda boleh klik create web form ini. Web form adalah ruangan yang kita perlu letak nama, email, nombor phone, kadang-kadang dia minta address. Itu adalah web form ya. Jadi untuk kita create web form, letakkan nama web form ini. Anda nak letak ini perniagaan alat solid. Nama ni tak kisah. Okey. Dan yang sini thank you page. Okey. Anda cuba bayangkan kalau saya jumpa website anda dan di dalam website anda tu diminta saya masukkan nama dan email. Apabila saya klik sahaja ya, saya ingin maklumat tersebut, saya klik di situ, ke mana website yang anda ingin saya dibawa? Saya dibawa ke website mana? Itu adalah page di sini. Kalau anda ada page yang tertentu, website yang tertentu, masukkan di sini. Okey. Tapi semua yang anda lakukan di sini, ingat, apabila anda dah siap, cuba sendiri sistem itu. Kemana dia bawa anda, apa email yang sampai di dalam email anda, anda sendiri opt-in sendirilah. Masukkan nama anda, masukkan email anda dan anda cuba sendiri. Lihat sama ada sistem ini berfungsi atau tidak dengan betulnya. Kalau tak betul, lihat di mana kesilapan yang telah anda lakukan. Ini yang ketiga. Lepas anda siap isi nama dan page yang anda ingin pelawat itu dibawa, selepas siap klik di okey. Apabila dah siap, klik di next. Di sini ada nama, email. Okey, kalau headline ni anda nak ubah, anda boleh ubah dengan klik di sini. Ubahlah perkataan dalam bahasa Malaysia ke, jika sesiapa ingin maklumat ataupun berita terbaru mengenai alat kosmetik saya ini, sila
berikan nama, sila isikan maklumat di bawah. Okey, contoh di bawah ni, anda mungkin boleh letak dekat footer ni maklumat anda akan kami rahsiakan. Kalau anda nak ubah submit ni, anda boleh klik di submit ni, boleh isi. Tak mau submit, apa anda nak letak, ya, saya ingin maklumat tersebut, katakan. Lepas tu kalau anda tak puas hati name ni, tak nak name, nak bubuh nama, klik di sini dan tukar. Okey, contoh saya tukar, ha ni. Saya tukar menjadi nama dan saya klik okey. Oh, belum lagi. Saya klik di sini. Saya tukar nama NAMA, saya klik okey. Ha, dah jadi nama. Jika anda ingin nombor phone diletakkan di sini, add new field, klik dekat new field. Sini anda tulis phone. Anda boleh klik add. Oh, sorry, dia dah kata phone dah ada. Jadi phone dah ada, hanya klik di tambah ni. Bila anda klik tambah, sekarang nama, email, phone. Ada yang memerlukan negeri, katakan. Kalau tak ada atas ni, anda boleh buat fill baru. Anda nak negeri, anda klik di sini. Katalah anda nak alamat, alamat penuh, katakan. Lepas dah siap, anda klik add. Dia akan keluar di atas ni. Anda boleh tambah lagi, ha, dekat situ. Anda boleh tambah postcode, apa-apa yang anda kendaki. Selepas selesai, okey, selepas selesai, anda boleh klik di save. Okey, anda boleh klik di save. Jadi bagaimana kita nak meletakkan web form ini ke dalam website kita? Okey. Selepas anda klik save nanti, anda akan dapati nama web form anda tu ada di sini. Apa yang anda perlu lakukan? Klik dekat get HTML. Get HTML, okey. Jangan guna JavaScript, anda gunakan raw HTML version. Klik di sini. Ambil kod yang ada di dalam ni. Copy. Okey. Lepas tu apabila anda dah copy, anda perlu pergi ke EndView, di mana tempat untuk anda membuat website. Di sini saya bagi contoh EndView. Katalah saya tengah buat website. Okey. Dan saya ingin masukkan web form tersebut di dalam kotak di sini, katakan. Okey. Apa yang saya perlu lakukan? Di dalam EndView ini, kalau siapa yang tak faham, tolong kembali ke tutorial. Tutorial bagaimana membuat website. Apabila anda dah kembali di sini, anda klik di source ni, ya. Klik di source. Pertama sekali anda kena klik di dalam kotak mana anda ingin letakkan web form tersebut. Lepas tu klik di source. Kalau anda lihat cursor tu blinking kat sini, jangan buat apa-apa. Tadi anda dah copy, anda terus control V, iaitu paste. Bila dia keluar macam ni berserabut, anda jangan susah hati. Okey, biarlah dia nak berserabut macam ni. Sebab ini bahasa-bahasa dalam HTML. Tapi anda boleh klik di normal. Lihat, web form anda sudah ada di sini.